أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إلهي أنت مرشدي ورضاك مطلوبي، أعطني محبتك ومعرفتك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah wa syukurillah wassalatu wassalamu ala rasulillah amma ba'd. Yang saya muliakan Tuan Pengurusi, Tuan Imam, Tuan Bilal, dan seluruh ahli jawatan kuasa serta penduduk di Korea ini. Mudah-mudahan kita semua mendapat taufik daripada Allah Subhanahu wa taala. Muslimin muslimat yang dimuliakan, tajuk atau persoalan yang ingin saya bicarakan untuk kita sama-sama dengar dan mengambil manfaat ialah mengenai ilmu tasawuf. Sebagai mukaddimahnya, saya ingin menjelaskan tentang hadis ihsan, yaitu berkaitan dengan rukun agama Islam kita. Di dalam sebuah hadis, Nabi SAW telah didatangi oleh seseorang yang tidak dikenali oleh para sahabat. Lalu datang dan mendekati Nabi SAW. Jadi para sahabat tidak mengenali orang lelaki ini. Datang kepada Nabi dan mendekati Nabi dan duduk hampir-hampir tersentuh lutut Nabi dengan lutut lelaki tersebut. Dan lelaki itu telah bertanyakan Nabi beberapa persoalan penting. Pertama sekali, ditanya tentang iman. Maka Nabi SAW menjelaskan bahawa iman itu terdiri daripada 6 rukun yang asasnya. Percaya kepada Allah, percaya kepada kitab yang diturunkan, percaya kepada malaikat, percaya kepada Nabi, percaya kepada hari kiamat, dan percaya kepada qada dan qadar. Jadi dari jawapan Nabi inilah kita dapat mengetahui bahawa iman kita ini
paksinya kepada 6 perkara asas ini. Kepercayaan kepada 6 perkara asas. Dan daripada 6 perkara ini telah bercabang huraian dan ilmunya. Telah dibahaskan dan diterangkan oleh para ulama. Dan ulama yang ahli dalam bidang ini dinamakan sebagai ahli usuluddin atau ahli ilmu akidah ataupun ahli ilmu kalam dan nama-nama lain lagi. Kemudian lelaki ini bertanyakan Nabi tentang Islam. Dan Nabi telah menjawab dengan menjelaskan 5 rukun asas kepada Islam, iaitu bersyahadah. Syahadah menyatakan penyaksian tentang ketuhanan Allah dan kerasulan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian mendirikan solat, melaksanakan ibadah puasa, mengeluarkan zakat dan menunaikan ibadah haji bagi yang mampu. Jadi dari sinilah kita dapat mengetahui 5 rukun asas kepada Islam kita. Amalan-amalan asas kepada agama Islam. Daripada 5 perkara inilah bercabang bahasanya, ilmunya dan dibahaskan oleh alim ulama. Dan orang yang berkeahlian dalam bidang ini dinamakan ahli fiqh. Ahli ilmu fiqh atau ahli ilmu syariah. Kemudian orang lelaki yang tidak dikenali oleh para sahabat tadi bertanya lagi. Dia tanya tentang ihsan. Dan Nabi bila ditanya tentang ihsan ini, Nabi menjelaskan dengan satu ungkapan yang selalu kita dengar. An ta'budallaha ka'annaka tarahu. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Yaitu engkau beribadah kepada Allah seolah-olah engkau melihatnya. Dan sekiranya tidak demikian, maka engkau meyakini dan merasai, kau mengetahui, yakni meyakini dan merasai bahawa Allah melihat dirimu. Maka itu adalah ihsan. Kemudian ada persoalan lagi yang merupakan cabang daripada 3 persoalan asas ini. Iaitu Nabi ditanya tentang bila terjadinya kiamat. Dan Nabi menyatakan bahawa orang yang ditanya ini tidaklah lebih tahu berbanding dengan yang bertanya. Maksudnya yang ditanya pun tidak tahu waktu sebenar kejadian hari kiamat itu. Jadi persoalan akhir tentang kiamat dan tanda-tandanya itu adalah merupakan cabang bagi persoalan iman. Jadi dapat disimpulkan daripada hadis ini yang dikenali sebagai hadis Jibril, di mana Jibril yang datang seorang lelaki yang tidak dikenali tadi adalah merupakan Jibril yang menzahirkan dirinya dalam rupa seorang lelaki yang tidak dikenali. Jadi daripada hadis ini dapat diketahui bahawa agama kita ini ada 3 tiang utamanya. Rukun agama kita ada 3. Asas agama kita ini ada 3. Iaitu iman, Islam dan ihsan. Inilah rukun kepada agama kita. Dan iman itu pula ada 6 rukunnya, seperti yang kita ketahui. Islam itu pula ada 5 rukunnya, seperti yang kita ketahui. Dan ihsan itu, manakala ihsan secara umumnya 1 perkara saja. Maka inilah yang merupakan tunjang kepada agama kita, agama Islam. Jadi kalau kita nak mempelajari dan mendalami agama, inilah paksinya.
tumpukan perhatian kepada 3 perkara ni. Persoalan iman, persoalan Islam dan persoalan ihsan. Iman itu adalah berkait dengan akidah dan keyakinan, kepercayaan. Islam berkait dengan permasalahan amalan, ibadah, muamalat dan cabang-cabang yang berbagai-bagai lagi. Iaitu yang mengatur, undang-undang yang mengatur bagaimana untuk beribadah kepada Allah. Demikian juga undang-undang, aturan-aturan yang mengatur bagaimana untuk bermuamalat, berhubungan dengan sesama manusia dan makhluk-makhluk yang lain. Itu adalah merupakan paksi kepada Islam. Adapun ihsan, itu adalah ehwal, kelakuan bagi jiwa manusia, gerak hati manusia. Itulah ihsan. Jadi perkara yang ingin saya tumpukan pada malam ini ialah mengenai yang ketiga itu, iaitu mengenai ihsan. Kalau berdasarkan kepada hadis Nabi, kalau kita perhatikan baik-baik, dari segi pembahagiannya, ihsan itu terbahagi kepada 2. Pertama sekali Nabi sebut anta'budallaha ka'annaka tara. Engkau beribadah, mengabdikan dirimu kepada Allah seolah-olah engkau melihatnya. Yang ini dinamakan oleh ulama tasawuf, yakni ulama yang pakar, yang berkeahlian dalam bidang ini, yang dinamakan sebagai ahli tasawuf ataupun ahli sufi atau nama-nama lain lagi. Maka yang pertama, ihsan itu, bahagian pertamanya mereka namakan sebagai musyahadah. Nama, istilah. Baik. Kemudian yang kedua, bila Nabi menyebut fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Sekiranya tidak demikian, yakni tidak sampai ke tahapan demikian, maka sesungguhnya, yakni adalah kau ketahui, kau yakini, kau rasai, kau hayati bahawa Allah melihat dirimu. Jadi yang kedua ini dinamakan oleh ulama-ulama ahli tasawuf sebagai muraqabah. Jadi ihsan itu kalau kita perincikan terbahagi kepada 2. Musyahadah yang pertama dan yang kedua adalah muraqabah. Dua-dua perkara ini merupakan gerak hati manusia, kerja hati manusia. Maka itulah yang dinamakan tasawuf. Jadi yang ketiga itu, ihsan itu, bahasa sekarang lebih dikenali dengan nama tasawuf. Ilmu tasawuf. Apa fungsi dan keperluan ilmu tasawuf ini? Apa keperluannya? Pertama sekali, tasawuf inilah yang akan menjadikan akidah keimanan kita menjadi lebih kukuh dan teguh. Kepercayaan kita menjadi lebih kuat dan mendalam. Itu fungsi ihsan. Itu fungsi yang ketiga itu. Menjadikan akidah, tauhid kita, keyakinan kita lebih kukuh, lebih kuat, lebih terasa benarnya. Terasa benarnya adanya Allah. Terasa benar Allah Ta'ala itu maha kuasa. Terasa benarnya Allah Ta'ala itu menentukan segala kejadian, mentakdirkan segala-galanya. Jadi keyakinan itu menjadi lebih kuat dengan ihsan. Ihsan akan memberikan keteguhan keyakinan itu. Bukan saja teguh, bahkan lebih terperinci, lebih mendalam. Dan lebih terasa penghayatannya. Kemudian peranan tasawuf ini dalam Islam, dia menjadikan amalan yang dibuat itu terlaksana dengan baik dan akan bertambah. Yakni dengan adanya ihsan ini,
menjadikan seseorang itu akan meningkatkan ibadahnya, pengabdian dirinya kepada Allah Subhanahu wa taala. Sama ada dalam bentuk kuantitinya, yakni jumlahnya, terasa terdorong untuk menambahkan amal. Kalau solat, nak ditambahkan solat, selain daripada yang diwajibkan, yang difardukan, ditambah dengan yang disunatkan. Jadi yang mendorong, memberi kekuatan untuk melakukan ini adalah ihsan. Dia akan menjadikan seseorang itu akan meningkatkan ibadah bukan saja dari segi kuantitinya, jumlahnya, tapi kualitinya juga. Menjadikan ibadah itu penuh dengan khusyuk hatinya. Ibadahnya itu didorong oleh dorongan ikhlas semata-mata, tidak didorong oleh dorongan-dorongan yang lain. Jadi fungsi ihsan ini menjadikan ibadah kita itu lebih teguh dari segi penghayatannya, dengan khusyuknya, dengan hadir hatinya. Dan demikian juga dari segi jumlahnya itu mendorong kita untuk memperbanyakkan amal, mendorong kita untuk menambahkan kebaktian, pengabdian diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Bahkan bukan setakat itu saja, menjadikan orang itu beribadah bukan saja dengan ibadah-ibadah yang rasmi seperti solat, puasa, zakat dan seumpamanya, tetapi juga segala aktiviti-aktiviti hidup itu menjadi ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Sehingga gerakan dia, kehidupannya, pekerjaannya, semua itu juga akan menjadi ibadah, menjadi salah satu bentuk pengabdian diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Inilah fungsi ihsan. Jadi asas kepada agama kita ini pada dasarnya dua, akidah dan syariah. Akidah keyakinan dan syariah atau fiqh, hukum, hakam, amalan dan seumpamanya. Ihsan ini akan mengukuhkan dua ini. Maka di sinilah kalau kita dapat perhatikan dalam sabda Nabi SAW seperti yang saya sebutkan tadi. Bila Nabi menjelaskan tentang ihsan, an ta'budallaha. Dalam ungkapan Nabi ini sudah merangkumkan, sudah terangkum di dalamnya akidah dan fiqh. Bagaimana? An ta'buda, engkau beribadah. Engkau melaksanakan ibadah, yang fardu ke, yang sunat ke, yang wajib ke, yang fardu kifayah ke, ataupun fardu ain ke, atau sebagainya. Kau laksanakan ibadah ini. Untuk melaksanakan ibadah perlu ilmu fiqhnya. Bagaimana cara bersalat? Bagaimana cara untuk berpuasa? Apa yang mengesahkan dan membatalkan salat? Apa yang mengesahkan dan membatalkan puasa itu? Demikianlah ibadah-ibadah yang lain. Jadi Nabi bila menjelaskan tentang ihsan dimulai dengan itu. An ta'buda, engkau beribadah. Bererti ihsan yang ingin dijelaskan oleh Nabi terangkum di dalamnya ibadah, yakni fiqh dan syariat. Baik, ibadah ini ditujukan kepada siapa? An ta'budallaha, engkau beribadah, mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi beribadah kepada Allah, maka itu menunjukkan kepada akidah tauhidnya. Allah yang kita yakini, yang kita kenali. Jadi Nabi dalam menjelaskan ihsan ini sudah terangkum dalam ulasan Nabi itu. Pertama sekali fiqhnya, engkau beribadah, perlu kepada ilmu tentang fiqh, cara beribadah, cara bermuamalah. Baik, kemudian ibadah ditujukan kepada siapa? Kepada Tuhan yang diyakini. Maka perlu kepada akidah, perlu kepada tauhid. Tuhan yang kita nak ibadahkan itu Tuhan yang bagaimana? Allah yang kita nak ibadahkan itu apa sifatnya? Perlu kita kenali. Dan untuk mengenali Allah ini, maka ilmunya itu ilmu akidah, ilmu usuluddin. Jadi mukaddimah kepada ihsan ini
terangkum, ada padanya fiqh atau syariat, dan ada padanya akidah, tauhid, keyakinan. Baik, kalau begitu di mana ihsannya? Dalam ibadah ini, ibadah kepada Tuhan yang diyakini ini, maka bagaimana keadaannya? Maka keadaan itulah yang dikatakan ihsan. Ka'annaka tarahu. Kata Nabi, seolah-olah engkau melihat. Kenapa? Kerana Allah Ta'ala itu bersifat mukhalafah, yakni bersalahan dengan segala yang baru. Laisa kamitslihi syai'. Tidak ada sesuatu yang serupa dengan Allah. Walam yakun lahu kufuwan ahad. Tidak ada sesuatu pun yang serupa dengannya. Jadi Allah Ta'ala itu bersifat mukhalafah. Lalu bagaimana nak dilihat? Maka sebab itu Nabi menjelaskan ka'annaka, seolah-olahnya engkau melihat. Apa artinya? Apa artinya seolah-olah engkau melihatnya itu? Sebab manusia ini tidak berupaya melihat Allah. La tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar. Pandangan mata manusia ini tidak dapat menanggapi Allah, dan dialah yang menanggapi, yang dapat melihat mata-mata semua ini. Sedangkan mata-mata manusia ini absar, penglihatan manusia ini tidak dapat melihat Allah. Itu keyakinan kita. Tapi apa arti ka'annaka tarah? Seolah-olah engkau melihatnya. Maka menurut ulama tasawuf, maksud ungkapan ka'annaka tarah itu iaitu engkau melihat dengan pandangan mata hatimu, dengan pandangan keyakinanmu, dengan pandangan kehadiran hatimu. Itulah ihsan. yakni engkau melihat makna-makna ketuhanan Allah pada cermin alam ini. Jadi orang yang beribadah secara ihsan ini bukan saja badan dia bergerak dalam ibadahnya. Dengan solatnya itu bukan badannya saja berkiam, kemudian rukuk, sujud dan sebagainya, tetapi gerak hati juga bergerak dalam ingatan dan tumpuan hatinya kepada Allah. Hatinya itu melihat tanda-tanda keagungan Allah, kenyataan-kenyataan ketuhanan Allah pada makhluk yang berada di sekitarnya. Jadi hati yang mengingati, yang memahami, yang meyakini tentang ketuhanan Allah yang dapat dilihat pada cermin alam nyata ini, itulah ihsan. Artinya bagaimana? Baik. Bila kita ucapkan di dalam doa iftitah, inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard, sesungguhnya aku ni menghadapkan diriku bagi Tuhan yang mencipta langit dan bumi. Jadi yang kita hadapkan itu bukan diri Tuhan, tetapi kita menghadapkan ingatan kita, kefahaman, keyakinan dan ingatan kita kepada Allah Ta'ala yang nyata makna-makna ketuhanannya pada alam ini. Alam ini tercipta, ada penciptanya. Jadi hati kita ingat hakikat itu. Alam ini teratur, tersusun, maka ada yang mengatur dia, yang menyusun dia. Jadi makna-makna ketuhanan Allah pada makhluk ni, pada alam ini dilihat oleh mata hatinya tu. Dan ini berlaku dalam ibadah. Maka itulah yang dikatakan sebagai ihsan. Itulah yang dikatakan sebagai tasawuf. Dalam keadaan badannya menghadap kepada kiblat, iaitu mengarah kepada kiblat Kaabah, Baitullahil Haram, hati juga menghadap kepada kiblatnya. Tapi kiblat hati itu ke mana? Menghadap hati, ingatannya itu kepada makna-makna ketuhanan Allah. Aku mendirikan salat menghadapkan diri kepada Allah yang menciptakan langit dan bumi ini. Jadi langit dan bumi ini adalah cerminan
cermin yang meyakinkan kita, yang menyedarkan kita tentang adanya Allah yang menciptanya. Alam inilah cermin yang memperlihatkan kita tentang rahsia-rahsia dan sifat-sifat ketuhanannya. Hidup dan mati, senang dan susah, kaya miskin, itu semua kejadian-kejadian ini, semua ini menjadi dalil memperlihatkan kepada makna-makna ketuhanannya. Tengok orang ni mati, orang ni hidup. Kadang-kadang mati tak ada sebab. Orang ni hidup, penyakit macam-macam, kena macam-macam, tak mati-mati. Orang ni tak kena benda ke, boh lebih sikatnya, mati tak setara. Jadi orang akan sedar, hidup mati ni hak dia belaka. Nampak. Jadi tasawuf itu, pandangan itu hidup di dalam hati. Itu tasawuf. Ma'rifatun hidup di dalam hatinya, mengisi pandangan hatinya. Itulah ihsan. Jadi bila Nabi menjelaskan ihsan itu, anta'budallaha, engkau beribadah kepada Allah, badanmu itu dengan keyakinan hatimu kepada Allah, engkau tujukan ibadah. Keadaannya bagaimana? Ka'annaka tara, dalam keadaan hatimu ingat makna-makna ketuhanan itu. Rokokmu, sujudmu itu. Jadi tasawuf ini adalah pandangan mata hati yang hidup, yang memandang kepada makna-makna ketuhanan Allah. Gerak aku dan sembahyang, takdir dia belaka. Gerak kita ni, dapat kita bersolat dengan hidayah, taufik daripada dia. Hati selalu pandang ke situ. Dengan pandangan yakin dan hadir. Itulah ihsan. Dan cabang-cabangnya sangat banyak. Baik, saya nak ringkaskan di sini untuk memahamkan tentang ihsan secara umum. Sekiranya manusia tidak sampai ke darjat itu, yakni melihat makna-makna ketuhanan Allah, menusi pandangan mata hati ini, yakni pandangan kefahaman dan keyakinan hati dan kehadiran hatinya. Kalau tak sampai darjah tu, darjah yang kurang sikit yang boleh dia capai, dia rasa dia ni di dalam tilikan Allah. Dia rasa apa yang dibuatnya Allah Ta'ala tahu, Allah Ta'ala tilik, perhati. Darjat itu lebih agak kurang. Darjat yang kedua yang disebut sebagai muraqabah. Dalam ibadah kita rasa kita Allah Ta'ala tengok kita, tahu tentang kita, mendengar segala ucapan kita. Kita berasa. Keyakinan tauhid kita tu sampai ke darjah kita rasa hadir dalam hati. Itu dinamakan muraqabah. Ini rendah sikit. Tapi dua-dua itu dinamakan ihsan secara umumnya. Baik, saya tak nak mendetailkan yang itu kerana dia adalah lautan yang tidak bertepi. Cuma nak ceritakan yang ketiga ini, ihsan ini, tasawuf ini adalah merupakan aspek batin bagi agama Islam. Aspek kerohanian bagi agama Islam.